몇 분인가 모르네요. 아니. 야. 만옥. Good morning, morning. Hari ini kami sahaja sa kampus Tuhan. Berhenti. Tunggu pedal kau. Tunggu batu bah. Dalum kau. Ah. Dalum bah. Bungkuk ya kun. Wih, rubik.
tidak mau hukum. Dan lo pun yang kamu kan yo? Gani. Ya. Up, di dalam koi. Wah, di dalam. Bukung. Eh, di dalammu. Kado, may do, may kuan, may dalom. Ha? Yung gani. Iskat ng bukong. Guys, let's lubi. Ning. Oh. Oh. Ah. Ha? Dike may gulpi nga buho. Ha? Up. Damo buho tapos ang lubi. Dag. Balda yung tigil ko. Hindi ko ba. Manok ko'y manok.